Apa khabar penonton semua? Diharapkan anda semua sihat sentiasa. Terima kasih kerana menonton video ini yang merupakan bahagian kedua, iaitu sambungan kepada bahagian pertama, ringkasan kepada trip 5 hari 4 malam ke tempat-tempat menarik di sekitar Kuala Kangsar, Taiping dan juga mengikuti pakej Eco Pelancongan di Lenggong. Kepada penonton yang masih belum lagi menonton bahagian pertama, jangan ketinggalan dengan menekan link di atas. Untuk makluman anda yang baru menonton siri video ini, video bahagian pertama adalah dikhususkan untuk tempat-tempat menarik di sekitar Kuala Kangsar dan Taiping. Manakala video bahagian kedua ini pula akan memfokuskan kepada pakej Eco Pelancongan di Lenggong. Oleh kerana banyak tempat yang saya lawati kali ini, maka saya akan membahagikannya kepada beberapa siri video, lebih kurang 10 video kesemuanya. Video ini adalah ringkasan sahaja supaya anda tidak rasa terpaksa menonton video yang panjang. Saya akan memberikan link untuk setiap tempat menarik yang saya lawati di dalam video ni kepada penonton yang berminat untuk melihat secara terperinci. Jika link masih belum ada, maknanya video di tempat tu masih belum siap diproses lagi. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan like supaya anda mendapat notification apabila saya memuat naik video yang terbaru nanti dan anda tidak terlepas untuk menonton destinasi-destinasi yang menarik ni. Mesti ramai yang tak tahu, daerah Lenggong ni yang juga dikenali sebagai Lembah Lenggong telah mendapat pengiktirafan sebagai tapak warisan dunia oleh UNESCO sejak tahun 2012 dan Lenggong National Geopark pada tahun 2021. Kenapa boleh dapat pengiktirafan dari UNESCO? Apa keistimewaan yang ada di sini? Saya pun baru dapat tahu maklumat ni setelah mengambil pakej Geo Guide di sini. Rupa-rupanya di sini telah berlaku banyak peristiwa di suatu masa dahulu. Antaranya adalah letusan gunung berapi kuno, hentaman meteorit dan penemuan arkeologi tamadun manusia awal yang terkenal iaitu Perak Man. Lembah Lenggong ni memang sesuai untuk lawatan pelajar-pelajar sekolah, terutama untuk subjek geografi dan sejarah, sebab dua mata pelajaran ni adalah antara mata pelajaran yang membosankan dan susah nak ingat waktu belajar dahulu. Kalau datang sini dan ambil khidmat Geo Guide, memang berbaloi. Inilah Geo Guide saya sepanjang mengikuti pakej ni, iaitu Encik Ghazali. Saya ada sertakan nombor telefonnya dalam description pada sesiapa yang berminat untuk mendapatkan khidmatnya. Sangat peramah, informatif, senang nak bawa berbincang dan harga pun berbaloi. Nak tengok apa yang ada dalam pakej 1 hari lawatan ni? Anda kena tengok video ni sampai habis. Untuk makluman anda, Encik Ghazali ni pun ada dusun durian. Kepada sesiapa yang berminat nak merasa makan pulut durian Banjaran Bintang Hijau, bolehlah hubungi Encik Ghazali ni. Kenapa sampai kena ambil Geo Guide? Tak boleh pergi sendiri ke? Boleh je kalau nak pergi sendiri, tapi rasanya lebih mudah jika ada orang tempatan yang bawa kita melawat Lembah Lenggong ni. Sebab sambil melawat, bolehlah kita mendapat info dari Geo Guide. Kalau nak tengok banyak ke tak tempat kat sini, ni adalah peta yang boleh dimuat turun dari laman web Lenggong Geopark. Saya ada sediakan link peta ni dalam description. Dari pengalaman saya, pakej sehari ni pun masih tak cukup lagi. Baru sempat melawat beberapa tempat utama je. Ini adalah peta kawasan rekreasi yang boleh dimuat turun dari laman web Majlis Daerah Lenggong. Link peta ni pun ada di dalam description. Banyak lagi tempat. Contohnya kepada yang minat hiking, anda boleh hiking untuk melihat bunga Rafflesia, hiking ke tempat pesawat lama terhempas atau laluan berkeli di kompleks gua Bukit Kepala Gajah. Bagi yang minat geologi pula, sesuai nak pergi tempat macam
kawasan debu gunung berapi, tapak hentaman meteorit, telaga biru dan formasi batuan unik. Untuk yang minat arkeologi dan sejarah pula, bolehlah tengok tempat tinggalan tamadun manusia yang awal dahulu di kawasan Kompleks Gua Bukit Kepala Gajah sambil hiking. Pendek kata, Lembah Lenggong ni memang banyak tempat menarik bagi peminat hiking, arkeologi dan geologi. Oleh sebab itulah, anda memerlukan geoguide yang boleh membawa anda ke tempat-tempat yang bersesuaian dengan minat. Untuk orang yang macam saya ni, tak fit untuk hiking, cukuplah sekadar melawat galeri dan gua-gua yang berdekatan dengan jalan raya je. Berbalik kepada cerita trip 5 hari 4 malam ni, perjalanan saya dari Taiping ke Lenggong, singgah dulu makan tengah hari di Kuala Kangsar. Lebih kurang pukul 3 petang, saya sampai ke tempat penginapan di Impiana Riverview Chalet yang terletak di Jalan Sumpitan, lebih kurang 10 km dari Pekan Lenggong. Chalet ni tepi sungai, jadi memang senang kalau nak mandi sungai. Unit yang saya sewa ni pula ada dapur, peti ais, siap dengan peralatan memasak lagi. Jadi waktu malam, tak payah pening kat mana nak cari makan, masak je sendiri. Bagi unit chalet yang tak ada dapur pula, kat sini pun ada kafe atau boleh juga nak sewa tempat BBQ. Nak order makanan panas pun boleh, kontak je dapur Kok G. Sarapan pagi pun ada disediakan, tapi kena ambil sendiri di kaunter receptionist, lebih kurang pukul 8 pagi. Kolam renang pun ada, tapi rasanya best lagi mandi kat sungai kan. Kepada yang minat duduk dalam kemah, di sebelah chalet ni ada sumpitan glamping campsite dalam kawasan pagar yang sama. Petang tu, sempat lagi mandi sungai sekejap sebelum hari mula gelap. Pagi esoknya, saya berjumpa dengan Encik Ghazali di stesen minyak Petronas yang terletak lebih kurang 8 km dari Pekan Lenggong. Tempat pertama yang dilawati adalah Latar Kekabu, tak jauh dari Petronas ni. Latar Kekabu ni adalah hutan lipur dan sesuai untuk berkelah bersama keluarga. Kalau nak tengok air terjun, kena hiking sikit ke atas. Kepada penonton yang berminat nak tengok detail tentang Latar Kekabu ni dan kemudahan yang ada di sini, jangan keberatan untuk klik link di atas. Seterusnya saya melawat ke Galeri Arkeologi Lembah Lenggong sebelum ke Galeri Lenggong Geopark. Untuk makluman anda, Galeri Arkeologi Lembah Lenggong ni menempatkan pameran sejarah tamadun awal manusia di sini dan rangka asal Perak Men. Manakala Galeri Lenggong Geopark pula adalah tempat untuk melihat sejarah geologi dan batuan unik di sini. Kedua-dua tempat ni memang sesuai untuk lawatan pelajar sekolah. Saya ada sediakan link di atas kepada penonton yang berminat nak tengok detail tentang kedua-dua galeri ni. Semasa di Galeri Lenggong Geopark, saya ternampak pameran berkenaan dengan geofood. Beberapa persoalan timbul di fikiran saya yang tengah lapar. Apa benda geofood ni ya? Agak-agak kat mana nak cari geofood ni? Boleh ke saya merasa makanan ni? Setelah hampir 2 jam, saya berada di kedua-dua galeri ni, maka tibalah masa untuk makan tengah hari. Anda jangan risau kerana dalam pakej sehari ni pun dah termasuk dengan makan tengah hari. Nama restoran ni adalah Pipit Riverside Cafe yang terletak di Jeti Pengkalan Pipit, lebih kurang 17 km dari Pekan Lenggong. Restoran ni menyediakan set talam dan menunya adalah hampir seperti yang dilihat dalam pameran geofood tadi. Alhamdulillah, dapat jugalah merasa makanan geofood yang merupakan signature dish kat Lenggong ni. Ada ulam, gulai patin tempoyak, kerabu, ikan pekasam dan ikan bakar beserta air asam.
Kalau anda nak tahu macam mana rasanya, kena cuba sendirilah. Tapi kalau anda tanya saya, memang saya nak makan lagi dekat sini kalau ada rezeki. Waktu saya datang ni adalah waktu pejabat dan tak ramai orang. Menurut pemilik restoran ni, kalau hujung minggu, elok buat tempahan dulu, takut tak cukup tempat. Lepas makan tu, ada aktiviti river cruise pula. Naik bot dari jeti Pengkalan Pipit di depan restoran ni. Ni Abang Boy, boatman untuk pakej saya ni. Abang ni memang peramah dan suka bergurau. Nombor telefonnya pun saya ada letak dalam detail kepada sesiapa yang berminat dengan aktiviti river cruise ni. Untuk makluman penonton, hujan turun sangat lebat sewaktu saya berada di tengah-tengah tasik ni. Teringat pula dengan pengalaman saya ke Pulau Kapas tahun lepas dengan ombak besar. Cuma taklah risau sangat sebab bukan di tengah laut. Video tentang river cruise ni pun saya ada sediakan link di atas. Kepada yang berminat nak tengok detail tentang perjalanan, pengalaman, masa yang diambil dan apa yang best kat sini. Sambil berteduh kat kampung Durau di tepi tasik ni, tengok peralatan lama bawah rumah, dapatlah juga merasa makan durian dari dusun Abang Boy. Kalau tengok di media sosial, banyak video yang tunjuk pemandangan bunga teratai kembang. Sebenarnya pemandangan macam tu bukan sepanjang hari ya, ada waktunya untuk tengok bunga teratai kembang, matahari terbenam atau awan berkabus. Nak bagi makan itik pun boleh, tapi dari cerita yang saya dengar, pengalaman bagi makan itik ni hanya boleh dapat dengan Abang Boy je. Jadi jangan keberatan untuk menonton video perjalanan penuh river cruise ni. Ada satu lagi tempat dalam pakej ni, iaitu Kompleks Gua, Bukit Kepala Gajah yang tak sempat lagi nak pergi sebab 2 jam terkandas di kampung Durau tadi. Oleh sebab dah terlalu lewat petang dan tak sesuai nak melawat kawasan gua, jadi Encik Ghazali pun tangguh pada hari esoknya. Petang tu balik celet, tengok air agak keruh sebab lepas hujan lebat tadi. Tak dapatlah nak mandi sungai. Pagi esoknya, sambung balik lawatan yang tertangguh semalam. Lawatan ni adalah ke Kompleks Gua, Bukit Kepala Gajah. Kalau anda nak tahu, di kawasan inilah tempat rangka Perakman ditemui beserta banyak lagi artifak arkeologi. Penonton yang berminat nak tengok berkenaan dengan gua-gua di sini dan kenapa kawasan ni digelar Kompleks Gua, Bukit Kepala Gajah, jangan keberatan untuk menekan link di atas. Sebelum balik, saya sempat singgah makan tengah hari dulu di sebuah restoran lain yang berada dalam laluan yang sama untuk ke jeti Pengkalan Pipit. Nama restoran ni adalah Rumah Makan Ikan Sungai. Kat sini pun ada set talam dan sambal garing ikan pekasam, cuma menunya berbeza sikit dengan restoran Pipit Riverside Cafe semalam. Walaupun kedua-dua restoran ni berlainan menu, tapi kedua-duanya pun sedap. Kat sini pun, waktu hujung minggu selalu penuh, jadi kepada yang berminat bolehlah buat tempahan dulu. Sebelum keluar dari lembah Lenggong ni, jangan lupa beli ikan pekasam loma dulu ya. Rasanya ikan pekasam loma ni tak dapat nak cari kat tempat lain. Rugi kalau tak beli. Baiklah, setakat ini sahaja ringkasan berkenaan dengan pakej Eco Pelancongan di Lenggong ni. Masih banyak lagi tempat menarik yang saya tak lawati di sini. Ada rezeki insya-Allah, lain kali boleh datang lagi. Jangan lupa untuk menonton video Ulu Kenas dan video lain dalam siri trip 5 hari 4 malam di Kuala Kangsar, Taiping dan Lenggong ni. Semoga dengan info yang diberikan ini dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya. Video ini diakhiri dengan pantun, terima kasih daun keladi, panjang umur, jumpa lagi.